Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Hari ini cikgu akan bercerita mengenai ruan. Sekarang ini pun awak berada di ruan, ada dalam bilik, dapur, ruang tamu ataupun di tamak-tamak. Itu adalah semua ruan. Tajuk kita hari ini ialah ruan. Apa itu ruan? Definisi ruan merujuk kepada kawasan kosong di sekeliling sesuatu objek. Jarak antara dua objek ataupun rongga dalam sesuatu objek. Maksudnya, contoh, awak dengan dinding. Itu jarak dia. Awak dengan pintu. Kawasan kosong di sekeliling luar objek. Jarak antara objek ataupun kedalaman objek. Bagaimana kita nak nampakkan ruan? Kalau nampak pada meja tu, ada lelaki dengan komputernya, satu cawan air, kaki dia. Kalau awak perasan kaki meja tu, ada sedikit ruan antara depan dengan belakang. Itu kita akan belajar hari ini, iaitu jenis-jenis ruan. Jenis ruan. Ruan terbahagi kepada dua jenis, iaitu ruan nyata ataupun ruan fizikal. Apa itu ruan nyata? Apa itu ruan fizikal? Ini adalah senang saja untuk anda faham. Senang saja. Ruan nyata. Ruan nyata ataupun ruan fizikal sama je. Ruan nyata ataupun ruan fizikal. Ruan fizikal ialah ruan nyata pada alam sekeliling dan ruan yang wujud pada ciptaan manusia berbentuk tiga dimensi. Contohnya, kerusi. Ciptaan manusia ada ruan. Meja. Cawan. Ataupun bilik awak. Ataupun lebih besar sikit, rumah awak. Ataupun kita lebih besarkan lagi, kawasan sekitar rumah awak. Ataupun kita lebih besarkan lagi, kawasan pantai. Ataupun sebagainya. Ada ruan. Ruan nyata. Ruan nyata ni, awak boleh bergerak. Contohnya daripada bilik awak, ke pintu. Awak boleh pergi, boleh bergerak daripada pintu rumah awak, bergerak ke lift, bergerak ke jalan raya. Itu adalah ruan. Awak boleh bebas bergerak. Awak boleh ke sana, kemari, ke sana, kemari. Itu adalah ruan nyata. Senang saja ruan nyata. Sekarang ni, awak berada di ruang yang nyata. Awak boleh pegang handphone awak. Awak boleh pegang tombol pintu awak. Awak boleh pergi ke dapur. Awak boleh pergi ke ruang tamu. Itu ruang nyata. Awak boleh bergerak. Nyata. Okay? Ataupun ruang fizikal yang ada di sekeliling awak. Boleh? Boleh faham? Bagus. Seterusnya. Ini gambar yang cikgu ambil. Tunjuk pada dekat awak atau pada awak ruang nyata pada alam sekeliling dan ruang yang wujud segala ciptaan manusia. Contohnya dari depan ni awak boleh bergerak sampai ke bukit sana sampai lebih lagi. Okay, ini adalah ruang nyata. Ruang yang awak boleh bergerak. Ada faham? Bagus. Seterusnya. Ruang nyata ni ada dua perkara yang awak kena fahami, iaitu pertama ialah ruang tertutup. Kedua, ruang terbuka. Apa itu ruang tertutup? Apa itu ruang terbuka? Ini semua adalah di bawah tajuk ruang nyata. Ruang tertutup ialah ruang bagi kawasan terhad seperti dalam bilik, dapur ataupun bangunan. Kenapa ruang tertutup ini merujuk kepada kawasan terhad?
Okey. Boleh. Awak dari rumah sampai dari bilik awak ke pintu awak. Itu adalah antara ruas. Daripada ruang tamu awak ke pintu luar. Ke pintu utama awak. Itu adalah ruang yang awak boleh bergerak dalam rumah awak. Maksudnya, dia tak jauh tapi masih lagi bergerak, boleh awak bergerak. Contohnya daripada bilik air. Bilik air. Ke bilik awak. Masih lagi dalam lingkungan yang sama, dihadang oleh dinding-dinding. Daripada dapur ke ruang tamu. Ada penghadang ataupun ada halangan. Itu ialah ruang tertutup. Jika ruang terbuka, dia terbalik. Berbeza sikit. Ruang terbuka ialah ruang bagi kawasan lapang. Seperti padang bola, padang permainan, pantai dan sebagainya. Awak main bola. Awak boleh daripada pintu gua pertama, boleh berlari sampai ke pintu gua yang hujung sana. Dengan yang lebih besar, lebih jaraknya lebih panjang. Ruang nyata tadi, keadaannya terhad. Ruang nyata ialah keadaan, ruang tertutup ialah keadaannya terhad. Ruang tertutup ialah keadaannya terhad. Contohnya, awak boleh berlari dalam dalam rumah awak saja. Tapi, kalau ruang terbuka, awak boleh berlari sampai panjang-panjang-panjang-panjang. Itu beza. Ruang tertutup, ruang terbuka. Betul ya? Ingat, ruang tertutup ialah ruang kawasan yang terhad. Ruang terbuka ialah ruang kawasan yang lapang. Awak boleh bergerak bebas. Boleh bergerak jauh. Itu. Di sini cikgu harap awak faham konsep ruang nyata. Dalam ruang nyata ada dua, iaitu ruang tertutup dengan ruang terbuka. Bagus. Pandai awak. Seterusnya boleh pergi. Ruang nyata. Ruang nyata ialah ruang bagi kawasan terhad seperti dalam bilik, dapur ataupun bangunan awak. Ini contohnya yang sebelah kiri awak tu, kawasan dapur. Awak dari sini, dari tempat sini ke dapur terhadang oleh dinding. Ini ada video. Video ni link satu lagi yang cikgu paparkan. Awak boleh tonton video. Okey. Video ini menggambarkan dalam keadaan awak boleh bergerak dalam kawasan rumah awak je. Maksudnya awak tak boleh bergerak bebas. Macam PKP ni, awak hanya berada kat rumah. Tak boleh keluar untuk lebih terbuka. Itu maksudnya ruang nyata, ruang yang terhad. Ruang nyata, betul. Ruang tertutup. Iaitu ruang yang terhad. Ingat, ruang tertutup ialah ruang yang terhad. Seperti bilik, dapur, bangunan, awak ada halangan. Depan awak tu. Kiri atau kanan atau belakang awak. Menyebabkan awak berada di satu kawasan yang sempit. Ataupun kawasan yang tidak berapa luas. Itu ruang tertutup. Seterusnya. Okey, sabar, pejam mata dulu. Tarik nafas. Pejam mata. Tarik nafas. Hembus. Tengok atas. Tengok atas. Tengok bawah. Seterusnya, kita akan pergi ke seterusnya. Ruang nyata iaitu ruang terbuka. Oh, ruang terbuka belum. Tadi ruang tertutup. Ruang terbuka belum. Ini ruang terbuka. Ruang terbuka ialah kawasan yang luas. Awak boleh bergerak dengan lebih jauh. Ruang tertutup tadi, awak hanya boleh bergerak dalam kawasan yang sempit. Ataupun yang terhad. Untuk tadi, awak hanya boleh bergerak dalam kawasan yang sempit. Ataupun yang terhad.
Untuk tadi, awak hanya boleh bergerak dalam kuasa yang sempit. Ruang terbuka, awak boleh bergerak jauh. Macam kat taman, awak boleh berlari, jogging, sebagainya. Pilih terutama, mungkin dalam 1 kilometer, 2 kilometer, itu ruang terbuka. Kalau ruang tertutup, awak berlari dari rumah awak sampai pun 0.5 saat, dah sampai dinding. Kalau awak tertutup, awak berlari dari rumah awak sampai pun 0.5 saat, dah sampai dinding. Kalau awak berlari kat padang ni, orang bola ke, mungkin awak masa 2 minit, 5 minit. Kalau dekat taman, mungkin awak ambil masa dalam setengah jam. Ini bayangkan, kalau 5 kilometer. Taman. Lari, jogging, apa. Tak. Itu ialah ruang terbuka merujuk kepada kawasan yang luas lah, dan lapan. Seterusnya, kita lihat ruang ilusi. Ruang ilusi, ruang ilusi. Ruang ilusi ialah ruang tampak yang wujud dalam lukisan, catatan ataupun hasil-hasil karya seni. Di situ, bawah tu, ruang ilusi pula boleh dibagi kepada ruang cetek, ruang dalam, ruang rata dan membentuk dua dimensi. Okey ya. Ingat, ruang ilusi ialah ruang tampak yang wujud dalam sebuah karya seni visual seperti lukisan, catatan, cetakan dan sebagainya. Kita aplikasikannya, kita buat dia. Kita nak gambarkan dia ruang macam mana. Kita awak melukis, kita nak objek depan besar, objek kat belakang kecil sikit. Lagi belakang lagi kecil. Okay. Contohnya kat depan besar ni, besar ni. Kat belakang dia, kecil sikit. Lagi belakang, lagi kecil. Itu adalah konsep ruang. Bagaimana kita nak hasilkan ruang, kita gunakan ruang ilusi. Kita akan belajar kat ruang ilusi ni, kita akan belajar tiga perkara. Ruang cetek, ruang dalam dan ruang rata. Boleh? Bagus. Ruang cetek, ruang dalam, ruang rata. Bagus lah. Ha? Seterusnya, ruang ilusi, apa itu ruang rata? Dalam, apa itu ruang rata, apa ruang cetek. Ruang dalam. Ruang dalam ni wujud berpandukan grid perspektif. Mengikut jarak arah sumber cahaya dan melalui aplikasi nilai tone. Warna beransur cerah dan gelap. Apa itu tone? Tone. Tone itu adalah kadar gelap dan cerah. Contohnya, awak nampak muka cikgu. Nampak muka cikgu? Nampak tak? Nampak tak muka cikgu? Tengok betul-betul muka cikgu. Tengok. Okey, tengok muka cikgu. Okay, apa? Sebelah sini. Sebelah sini. Nampak? Gelap. Gelap hitam. Sebelah sini gelap. Kalau sebelah sini pula nampak cerah. Tak cerah. Gelap. Cerah. Gelap. Cerah. Betul. Maksudnya kawasan ada kawasan yang gelap, ada kawasan yang cerah. Bagaimana kita nak gambarkan kawasan gelap, kawasan cerah tu? Inilah kita akan mainkan peranan dalam teknik-teknik melukis ataupun sebagainya. Kita akan belajar bagaimana, contohnya yang paling basic lah. Garisan jarang-jarang-jarang, tengok gaya cikgu. Okay, kalau awak buat garisan jarang-jarang macam ni, nampak cerah. Kalau awak double garisan lagi, akan jadi cara pengolahan teknik masa gantung nanti kita akan belajar. Okey, ruang cetek. Ruang cetek wujud dalam lingkungan yang terbatas seperti ruang kedalaman terhad ataupun kawasan dari dinding ke dinding.
lagi kita akan tengok gambar. Ruang rata ialah ruang yang terhasil dilukis seolah-olah yang dilukis diolah dengan elemen-elemen gambaran pada satah yang sama. Apa ni? Apa yang cikgu cakap ni? Apa yang cikgu cakap ni? Ha, relax, relax, sabar. Mesti awak tak berapa jelas. Itu sebabnya perlu ada gambar. Bagus. Perlu ada gambar. Penerangan dengan mendengar, dengan melihat dalam masa yang sama, kita akan boleh memberikan lebih banyak fokus dan lebih banyak kefahaman. Okay, so, tengok ruang ilusi. Yang pertama yang saya cakap tadi adalah ruang dalam. Ruang dalam. Kalau awak tengok gambar tu, awak tengok gambar. Awak tengok gambar. Apa yang ruang dalam ni? Ruang dalam ialah ruang yang memperlihatkan kesan perspektif, mempamerkan ruang hadapan, tengah dan belakang. Apa tu? Wujud berpandukan grid perspektif mengikut jarak arah sumber cahaya dan melalui aplikasi nilai tone warna beransur cerah dan gelap. Apa yang cikgu cakap? Tengok gambar yang pertama tu. Yang ada itik. Apa tak? Itik. Sebelah kiri dia tu ada orang. Kat tengah jalan tu ada manusia. Ataupun peternak ataupun petani. Yang kat jalan. Jalan, nampak tak jalan? Jalan yang depan. Itik yang mula-mula, satu ekor yang mula-mula tu. Besar. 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 Semakin ke hujung, kecil, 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 kecil. Sampai hujung sekali. Apa jadi? Kecil. Kalau tengok jadi macam ni lah. Kalau tengok. Besar depan. Depan besar belakangnya jadi. Itu konsep bagaimana kita nak hasilkan ruang dalam. Maksudnya kita nampak jauh. Jauh tu nampak. Nampak jauh. Sama juga yang gambar atas tu. Yang petani tu. Dekat tu pokoknya besar-besar. Semakin jauh, semakin kecil. Awak boleh nampak sampai hujung. Ha, itu cara penghasilan ruang dalam. Dalam kalau lukisan macam ni, bertemakan landscape macam ni, bertemakan alam semula jadi ni, ataupun lukisan macam ni lah, lukisan macam ni. Utamakan ruang dalam lah kalau awak tengok kat sini. Mata awak, kalau awak fokus pada yang petani yang atas tu, mata awak akan terus menuju ke gunung. Okay. Maksudnya, macam awak rasa jauh ke depan. Apa tak? Ha? Terusnya, ruang cetek. Ruang cetek. Tadi awak nampak jauh. Jauh ke depan. Ruang cetek ni terhad. Dekat. Terbatas. Kalau tengok gambar tu, tengok gambar tu. Wujud dalam lingkungan yang terbatas seperti ruang kedalaman dengan terhad ataupun dari dinding ke dinding. Contohnya, kepala cikgu ni dengan belakang tu. Terhad. Maksudnya jarak dia tak berapa jauh. Tengok kat sini. Awak nampak bentuk burung ni, burung yang atas tu, burung apa, tak tahu burung apa tu. Awak nampak bentuk burung tu. Tapi, jarak ni nampak tak jarak belakang? Jauh, panjang, jauh, nampak jauh-jauh je tak ada kan? Awak hanya nampak terbatas, terhad pada bahagian tu je. Nampak burung, belakang dia habis. Sama juga buah tu. Awak nampak bentuk buah semua, kat belakang dia dah habis. Okay? Maksudnya, tak seperti gambar yang ni. Yang ni awak nampak sampai hujung sana mata awak. Awak kena nampak sampai hujung sana. Jangan nampak jauh. Nampak jarak yang jauh. Yang ni nampak jarak tapi terhad. Nampak sikit saja. Ha, itu ialah ruang cetek. Yang ni ruang rata. Ruang rata hampir tiada jarak. Hampir tiada jarak. Dah awak tengok sini. Ruang rata ialah ruang yang terhasil apabila dilukis ataupun diolas elemen-elemen gambaran pada satah yang sama. Nampak tak? Kalau awak tengok sini, wujud dalam hasil karya yang diolah pada satah yang sama
ataupun catatan yang dibuat pada ufuk, satu garisan ufuk. Kalau awak tengok yang gambar yang paling bawah tu, yang pokok tu bulat-bulat-bulat-bulat-bulat-bulat-bulat, nampak tak dia punya tong? Nampak tak dia punya ruang tu? Tak nampak kan? Tengok yang sofa tu. Nampak sikit je. Dia terlindung terlapis-lapis. Apa, dilapis-lapis. Jadi nampak sikit-sikit. Yang bawah kali tu, yang pokok tu memang tak nampak langsung. Berbalik, ini luar rata. Kalau kat sini, luar cetek, nampak juga bentuk objek tu. Tapi dengan jarak yang jarak yang sedikit. Kalau ruang dalam, nampak nampak objek, nampak jarak yang panjang, jauh. Okay. Ingat, ruang dalam, kita hasilkan jarak yang jauh. Kalau boleh nampak sampai ujung sana, nampak jauh. Huh? Nampak jauh. Kalau yang ni, ruang cetek, nampak dekat sikit. Dekat sikit. Ruang rata, tak nampak. Dah terbatas dah. Dah hampir tak ada ruang dah kalau awak tengok situ. Itu adalah teknik-teknik dalam olahan. Cuma di sini perbezaannya ialah jenis ruang. Kalau macam ni, apa yang kita boleh buat? Biasanya ruang rata ni kita boleh lukis dalam bentuk abstrak ke, ataupun corak di kertas dinding ke, corak pada baju awak ke. Tergantulah apa sebenarnya setiap setiap perkara yang awak belajar ni, kita boleh olah kepada sesuatu yang karya yang sesuai lah kita nak buat. Ini basic dia ya. Pemahaman mengenai ruang ilusi. Ruang ilusi ni, okey. Ruang ilusi pula berbeza dengan ruang tadi awak belajar ni. Ni. Awak belajar tadi, ingat tak? Ini. Ruang nyata. Berbeza dengan ruang nyata. Ruang ilusi dengan ruang nyata berbeza. Ruang nyata awak boleh bergerak, boleh pergi sana, boleh pergi sini, pergi sana, pergi sini, pergi sana, pergi sini. Sana sini, sana sini, sana sini. Boleh bergerak, boleh bergerak, boleh bergerak ke rumah awak, boleh bergerak ke padang bola. Awak boleh berada dalam situasi yang realiti. Itu ruang nyata. Okay. Berbeza dengan ruang. Kalau ruang. Hanya nampak saja. Nampak saja tapi tak boleh masuk sana. Tak boleh pergi bergerak. Tak boleh pergi sana berlari. Tak boleh pergi sana pegang. Tak boleh. Awak hanya boleh nampak saja. Itu ruang ilusi. Bagus. Ruang ilusi ada tiga, iaitu ruang dalam, bagus, ruang cetek, ruang rata, bagus. Okey, bagus awak. Ruang ilusi. Perbandingan ruang ilusi. Tadi saya sudah cakap tadi kan, kepada awak, ruang ilusi ada tiga. Berapa? Cetek, dalam, rata. Okey. Ini perbezaan dia. Saya guna awak tengok gambar ni. Pejam mata. Tengok kanan, pejam mata. Pusing kanan, pusing kiri. Tengok. Atas, bawah. Tarik nafas. Tembus. Tarik nafas. Terus, tengok kanan, kiri, atas. Okey, baru tengok handphone awak ataupun laptop awak tu, apa yang dipaparkan ni. Yang cikgu bercakap panjang-panjang tadi yang mengenai ruang ilusi, ini perbandingan dia. Cikgu tahu awak tak berapa jelas. Sebabnya, sambil cakap, awak lihat, awak fahami, baru awak boleh buat perbezaan, perbandingan ataupun rumusan sesuatu perkara tu. Tengok dahulu yang gambar satu tu ialah ruang dalam.
Kemudian gambar dua, ruang titik. Gambar tiga, ruang ilusi. Dah faham dah apa maksud yang aku cakap tadi? Ruang dalam. Awak nampak tak rumah hujung sana? Nampak sungai hujung sana? Ah, nampak objek pun dari apa tengok tiang pagar tu, tiang pagar ruang dalam tu. Yang depan-depan besar, kemudian semakin kecil, semakin kecil, semakin kecil, semakin jauh, semakin kecil, semakin kecil. Okay. Itu dia dah main konsep ruang. Awak boleh nampak sampai jauh sana. Tengok ruang cetek. Bentuk apple, anggur, pisang ada. Tapi terhalang oleh dinding. Tak berapa nampak jauh. Dia terhad. Tengok ruang rata. Lagi tak nampak apa-apa kan? Tengok. Ada nampak ruang tak? Boleh nampak tak ruang rata ni? Sampai jauh, sampai hujung, tak ada kan? Tak nampak kan? Ha. Ini adalah perbezaan antara tiga-tiga jenis ruang. Iaitu ruang dalam, ruang cetek, ruang rata. Itu sebabnya cikgu dekat, awak kena tengok gambar kemudian bandingkan apa yang membezakan dia antara tiga-tiga jenis ruang ilusi ni. Bagus. Ada nak tanya? Boleh WhatsApp, boleh telefon cikgu ah. Okey, boleh seterusnya. Seterusnya kita akan tengok mengenai kita akan lihat mengenai fungsi ruang. Fungsi ruang. Fungsi ruang. Boleh pergi seterusnya, boleh. Fungsi ruang. Ruang mempunyai pelbagai fungsi dalam karya seni visual. Ruang fizikal ataupun ruang nyata membolehkan karya dilihat daripada pelbagai sudut. Interaksi antara karya seni dengan audien. Audien ni apa dia? Awak lah, awak yang tonton, awak yang lihat, awak yang membuat nyataan dan sebagainya. Contohnya, awak tengok gambar. Awak akan, apa perasaan awak? Apa yang awak bayangkan? Apa yang awak fikirkan? Apa awak fahami? Ha, itu. Audien ni menuju pada boleh. Membolehkan pengalaman estetik berlaku. Audien akan dapat melihat, nampak tak cakap? Audien dapat melihat kualiti sebenar karya tersebut dari segi bahan, gaya, kehalusan, mesej yang ingin disampaikan. Ya. Awak tak boleh buat satu karya, cincap, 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 siap. Buat alakadar-alakadar, siap. Tak boleh. Karya seni ni, seperti yang saya cakap sebelum ni, melambangkan sesuatu jiwa awak, melambangkan perasaan awak, apa yang awak nak sampaikan, apa yang nak awak, apa yang awak rasa audience ataupun orang yang melihat karya awak tu rasakan sebagainya. Senang je. Awak jangan ingat seni tu lekeh eh. Jangan ingat seni tu lekeh. Ataupun jangan ingat seni tu tak menarik. Kenapa dia cakap macam tu? Senang je. Senang je. Awak rasa belajar seni ni tak menarik bagi awak kan? Ini betul. Kita, sebab setiap orang ada kemahiran masing-masing. Ada minat masing-masing. Itu tak boleh tak boleh nak disangkalah. Cuma cikgu di sini cikgu nak terangkan sedikit. Jika awak ada bakat dan sebagainya, itu apa? Kita boleh belajar. Sebab tu jangan cakap awak. Awak kaya. Si A kaya. Si B kaya. A B kaya. Si A ni ada emas 5 guni. Si B boleh beli emas juga 5 guni. Si A boleh beli kereta Ferrari 10 biji. Si B boleh beli kereta Ferrari 10 biji. Si A boleh beli rumah 100 biji. Si B boleh beli rumah 100 biji. Nampak tak? Sebab bila ada wang, bila ada duit, bila ada kekayaan, kita boleh banding. Boleh beli. You mampu beli, I mampu beli. You mampu beli, I mampu beli. Ferrari, I boleh beli. Lagi ada jualan. Cuma, cuba you bayangkan. Karya seni. Ada pelukisan.
Tapi senang je. Semua orang tahu. Kalau cikgu ambil krayon nama-nama susah, susah. Tapi yang senang sekali. Memang semua orang dah tahu dah. Mona Lisa. Mona Lisa. Tapi satu karya. Mona Lisa. Tahu kan? Kalau tak tahu, taip dalam internet, untuk Google, taip Mona Lisa. Portrait Mona Lisa. Kalau CA ada, CB, CA ada, CB takkan ada. Kenapa? Hanya ada satu saja. Bila ada satu, CA ada, CB terpaksa menunggu CA terjual ke B. Apa tak? Kita tak boleh nak ada dua, tiga. Awak lukilah secantik mana pun, suka untuk menjadi asli. Memang takkan dapat jadi asli. Hasil karya seseorang tu suka untuk orang lain. Orang lain boleh tiru, tapi tak sepenuhnya. Cuma takkan dapat kualiti yang sama dengan yang asal dia. Maksudnya, CA, jika ada Mona Lisa, portrait Mona Lisa, rumah dia, original. CB boleh ada portrait Mona Lisa yang cak ayam. Tapi, tiada nilai. Maksudnya, karya seni boleh memberikan lambang kekayaan kepada sesuatu orang tu. Itu yang paling senang sekali. Nampak tak? Tak boleh beli. Hanya ada satu saja. Okey, bagus. Maksudnya, penting juga kita belajar seni ni. Okey, seterusnya, fungsi ruan. Fungsi ruan mempunyai pelbagai fungsi dalam karya seni visual. Ruan fizikal ataupun ruan nyata membolehkan karya seni dilihat dari pelbagai sudut. Interaksi antara karya seni dengan audiens membolehkan pengalaman estetik berlaku. Audiens akan dapat melihat kualiti sebenar karya tersebut dari segi bahan, gaya, kehalusan, mesej yang ini disampaikan. Tengok dahulu. Fungsi ruan. Ada, yang ni ada tiga lah kat sini. Dalam buku tewak ada tiga. Kalau silap juga ada tiga. Ruan mempengaruhi warna dan saiz berdasarkan jarak. Macam mana kita nak hasilkan ruan ni? Dari segi penggunaan warna dan saiz. Ruan dapat menampakkan jarak antara satu objek dengan objek yang lain. Yalah, kalau kita tengok gambar antara lelaki dengan perempuan yang pegang belon tu. Apa tak jarak dia? Apa jarak kan? Itu cara pengolahan ruan. Di mana cikgu nak tengok yang pegang belon tu yang pada skrin tu? Apa tak skrin yang belon orange tu? Apa tak? Yang lelaki yang menyanyi kat belakang yang perempuan tu. Itu dah nampak ruang sikit. Apa tak? Bagus. Ruan nyata membolehkan karya seni dilihat dari pelbagai sudut. Yang nombor satu, nombor dua tu kita boleh buat olahan dari sudut lukisan, catan. Yang nombor tiga ni, ruang nyata. Berdasarkan karya seni, contohnya arca, ukiran, okay, seramik dan sebagainya. Kita lihat dahulu, nombor satu. Ruang mempengaruhi warna dan saiz berdasarkan jarak. Kalau awak tengok pada karya yang cikgu paparkan tu, yang dekat. Rusa, air terjun, pokok, jelas-jelas, nampak kan? Nampak dengan hampir jelas. Cuba yang kawasan yang cikgu tandakan biru tu. Cuba tengok kawasan yang cikgu tandakan merah tu, yang belakang sekali. Ataupun atas tu, kabur. Untuk gambarkan jauh. Cara permainan warna dan saiz berdasarkan jarak. Pokok yang depan ni tidak besar. Yang belakang masih kecil-kecil-kecil. Okay. Belakang, belakang kabur. Lukisan depan lebih nampak clear sikit. Nampak lebih nampak jelas. Okay. Itu ruang mempengaruhi warna dan saiz berdasarkan jarak. Jika anda tak faham, pause ni ataupun henti sekejap sini. Tenung gambar ni. Sambil-sambil baca perkataan tu yang atas tu. Okay, seterusnya. Ruan dapat menampakkan jarak antara satu objek dengan objek yang lain.
Haruan dapat menampakkan jarak antara satu objek dengan objek yang lain. Apa? Apa tu? Nampak tak garisan yang cikgu buat warna biru dengan warna merah? Haruan dapat menampakkan jarak antara satu objek dengan objek lain. Yang warna merah tu, cikgu buat pokok. Yang depan tu, sebelah kanan awak tu, pokoknya besar. Yang hujung sebelah kiri tu, semakin kecil. Sama juga rumah. Rumah yang depan tu, yang yang garisan biru tu, besar. Yang belakang dia, kecil. Itu kita gambarkan jarak. Jadi awak depan besar, belakang kecil-kecil-kecil, sama macam awak tengok jalan raya. Dapat awak, dari rumah awak, awak buka tingkat, tengok rumah yang depan awak, besar. Yang belakang pada rumah, yang jauh sikit pada rumah awak, kecil. Yang lagi jauh pada rumah awak, lagi kecil. Lagi jauh daripada rumah awak, lagi kecil. Nah, ini konsep yang kita hasilkan dalam lukisan ataupun catatan. Ha? Seterusnya, ruang nyata membolehkan karya seni dilihat daripada pelbagai sudut. Sudut pertama, sudut apa ya? Nanti awak dah lupa. Apa itu ruang nyata? Ingat tak lagi apa dia ruang nyata apa dia? Ingat tak? Ruang nyata. Ingat? Ruang nyata ataupun dikenali sebagai ruang fizikal. Awak boleh begal, boleh bergerak semua juga. Tadi kan ingat tak? Yang wujud dia adalah sekeliling awak ataupun objek buatan manusia. Ini cikgu ambil gambar dalam Google. Yang paling senanglah untuk awak nampak, nampak dengan jelas. Aku cakap yang susah-susah pening kepala. Yang ni jalan kokrin ni mesti kenal dengan Maitong kan. Nampak tak kuda-kuda putih tu? Kita itu arca. Awak boleh pegang dia, boleh sentuh dia. Nampak tak? Awak boleh keliling, boleh gerak keliling dia. Boleh naik, boleh tengok atas, tengok bawah, tengok tepi, tengok belakang, tengok kanan, tengok kiri. Itu arca. Kalau itu ruang nyata. Kalau ruang ilusi tadi, awak tak boleh masuk kan? Tak boleh bergerak kan? Awak hanya boleh nampak saja. Nampak dengan 2D saja. Nampak macam ni. Ruang itu ruang ilusi. Kalau ruang nyata awak boleh bergerak, pusing. Pusing kat belakang dia, belakang kuda tu, kat atas kuda tu. Okey, kalau kat IKEA tu, depan sekolah awak, SMQCP ni, nampak tak gambar yang paling kiri tu? Cikgu dah buat merah-merah. Daripada sekolah awak tu, sebelah sekolah awak tu, ada Maitong. Kalau awak cakap kat Maitong tu, nampak tak cikgu bulat-bulat-bulat ketiga? Itu ialah arca. Arca yang ada kat Maitong. Mesti awak tak faham kan apa maksud dia. Ha, arca ni suka untuk awak faham sebab sebenarnya tak super suka mana. Kalau macam arca ni, awak boleh tengok dia pergerakan dia. Boleh tengok cara dia, kedudukan dia. Kalau duduk macam ni, ni. Mesti dah tengah memikir kan kalau macam ni. Apa maksud dia? Macam ni. Macam ni. Nampak lain. Itu tengok reaksi dia, tengok keadaan fizikal dia, tengok awak imbas dulu, tengok kiri kanan, tengok kiri kanan apa apa awak tengok semua-semua sudut baru awak buat refleksi sikit-sikit. Bagus. Ini adalah arca yang ada berkaitan dengan awak, iaitu ruang nyata yang boleh dilihat dari pelbagai sudut. Nampak tak? Senang kan? Bagus. Seterusnya. Hari ini. Okey, pejam mata dulu. Pejam mata. Tengok atas. Tengok bawah. Kiri, kanan. Okey. Dah 40 minit. Ada soalan? Siap lagi tanya. Paling kita akan belajar berkaitan
ruang dengan perspektif. Apa kaitan ruang dengan perspektif? Okey. Sekejap lagi cikgu akan bagi kod untuk awak masukkan dalam kehadiran awak. Sekejap ya. Cikgu akan bagi kod tu, cikgu awak dengar. Lepas tu awak taikkan dalam kehadiran awak. Boleh? Ha, kenapa cikgu buat kod? Cikgu tak tulis kat depan sini. Hari ini sebab cikgu nak awak tonton keseluruhan video cikgu. Baru cikgu akan bagi kod untuk awak masukkan key in kepada kehadiran awak. Boleh? Okay, bagus. Seterusnya, berkaitan ruang dengan perspektif. Ruang berkait rapat dengan perspektif. Perspektif ialah kesan ilusi objek dalam kedudukan arah mata dengan kaki langit. Perspektif dapat membagikan tiga ruang dalam penghasilan karya, iaitu ruang tengah, ruang depan, ruang belakang. Perubahan dari segi warna, saiz dan jarak berlaku bila dilihat daripada jauh. Teknik penghasilan ruang. Bagaimana kita nak hasilkan ruang ni? Kita ada beberapa teknik untuk menghasilkan ruang ni. Okey. Teknik penghasilan ruang. Ruang menjadi sebahagian daripada unsur penting dalam penghasilan karya seni visual. Penggunaan ruang dimanipulasikan melalui cara seseorang pekerja itu melihat dan kesannya kepada kita. Okey, sebelum kita pergi, saya nak awak baca 3 saat. Tambah lagi 3 saat. Teknik penghasilan ruang. Dari segi kita akan tengok, dari segi kita akan lihat dari segi perubahan saiz. Kemesteran dan kabur. 3 ialah kinanan. 4 bayang-bayang. 5 garisan perspektif. 6 reka letak grafik, 7 perbezaan warna. Ini adalah 7 perkara yang kita akan lihat sekejap lagi. Okey. Kod untuk awak key in dalam kehadiran hari ini, awak taip. Dah, sedia dah. Dah tak. Nanti awak boleh key in dalam kehadiran. Okey. Kodnya ialah perspektif. Perspektif. Tengok yang nombor 5 tu. PERSPEKTIF. Perspektif. Awak taip dalam kehadiran nanti, yang paling bawah ke dekat kehadiran nanti. Awak dah titik nama awak, kelas awak, yang paling bawah sekali tu ada ada kolom apakah kod pembelajaran kita hari ini. Kod pembelajaran kita hari ini awak taip perspektif. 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 Cara eja dia ada pada nombor 5 tu. Nampak nombor 5 tu. Garisan perspektif. Awak taip saja perspektif. Itu kod dia. Kalau ada kod ni, maksudnya awak dah tengok sampai 43 minit video ini. Itu antara satu-satu edah untuk awak lihat apa keseluruhan video ini. Sebab banyak awak skip. Nanti lain kali cikgu akan bagi 2 kod pula. Hari ini 1 kod je. Kod kita ialah perspektif. Apa dah? Okey, bagus. Bagus awak. Okey, kita lihat teknik-teknik penghasilan. Ruang, perubahan saiz, kemesteran dan kabur, tindanan, bayang-bayang, garisan perspektif, reka letak grafik, perbezaan warna. Okey, lihat pertama dulu, iaitu perubahan saiz. Ini yang macam cikgu cakap tadi,
yang besar kat depan, yang belakangnya kecil. Takkan awak nak letak besar depan, belakang besar, lagi jauh besar. Mesti awak nak nampak dia, jarak dia, nampak perspektif dia. Nampak daripada perspektif dia, daripada jauh, kecil, ke dekat, semakin dekat, besar, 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 besar. Ha, macam awak tengok tingkap kat rumah awak lah, macam awak tengok pemandangan lah. Awak tengok yang objek yang depan, tengok depan mata dia, buat macam ni. Ambil jari awak, letak ke mata awak. Nampak tak? Nampak tak mata? Nampak tak jari awak? Tak nampak kan? Sebab besar kan? Cuba jauh sikit. Nampak sikit. Lagi jauh. Lagi nampak. Lagi jauh. Nampak kecil lagi. Lagi jauh. Nampak kecil. Lagi jauh. Nampak kecil. Lagi jauh. Nampak kecil. Ah, maksudnya? Semakin dekat, besar nampak besar ni. Jauh sikit, kecil. Lagi jauh, nampak kecil. Ha, itu ialah perubahan saiz. Okey, ini cikgu dah cakap tadi, iaitu imetran dan kabur. Dekat kita biasanya kita akan buat dengan lebih jelas lah. Lebih jelas. Yang jauh, dia akan kaburkan dia. Okey. Ini tindanan. Tindanan ni dia tak berapa nampak ruang lah. Dia apa lah kata ni. Ada gambar yang tadi. Sama lebih kurang macam yang ada pokok yang bulat-bulat-bulat. Okey. Zaliha Sa'ari, Miss West, Horizon. Horizon 1990, Fabric Collage. Okey, itu kalau awak nampak ialah teknik pindanan. Masihkan sedikit ruang. Ha? Ini bayang-bayang. Ini saya silap cikgu, batik ni. Batik. Jika awak tengok pada pada gambar, tak payah jauh. Awak pergi tengok ni je. Tangan orang yang main apa tu, cikgu tak pasti apa mana gambar kena pandai muzik ni. Okey, tengok tangan, tengok tangan. Bahagian sini ni, tengok sini. Tangan bahagian sini pada gambar. Gambar. Kalau awak tengok kuning sedikit gelap, sedikit gelap, sedikit gelap, sedikit gelap. Nampak tak? Ah, dia main warna yang bayang-bayang macam tu je. Nampak? Ini batik ya. Okey. Tengok, awak perhatikan. Tangan dia, apa lagi? Pada bahagian muka dia, nampak dengan jelas dia main hanya gelap, sudah, sudah, sudah. Ini perspektif. Ingat kod kita hari ni ialah perspektif. Apa kod kita hari ni? Perspektif. Ha, P-E-R-S-P-E-T-I-S. Perspektif. Okey. Apa yang cikgu nak terangkan pada awak ya? Nak ia perspektif. Cuba awak tengok dulu gambar. Gambar kotak kita tengah. Kotak yang tertengah tu depan ni besar. Yang hujung kiri, yang hujung kanan lah semakin kecil. Okay, ini perspektif dua titik. Denyak. Awak mata awak akan tertumpu sebelah satu, sebelah. Ha, satu sebelah. Mata awak satu tertumpu sebelah sini. Kanan. Satu lagi tertumpu sebelah kiri. Di kanan. Perspektif dua titik denyak. Itu ialah perspektif. Nanti kita akan belajar buat drawing ni. Sekejap lagi cikgu akan suruh awak buat latihan. Okey, seterusnya reka bentuk grafik menghasilkan ruang. Betul lah, awak tengok. Itu adalah susunan. Susunan dia lah. Bulat kat sini, petak kat sini ke apa, ikut awak lah objek apa-apa, petak ke segi tiga ke segi empat ke, macam mana awak nak olah menghasilkan ruang. Okey, macam awak yang ni grafik ya. Grafik ni kita buat menggunakan komputer dan sebagainya. Okey, macam ni lah senang cerita. Kat bilik awak, awak masuk terus ada katil.
mestilah ruang awak sikit. Mungkin kat situ kalau muat awak nak panjang ke lintang ke sebelah sebelah sini. Okey. Kat sebelah sini awak nak tempat semayang, kat sebelah sini nak letak amari. Biarkan susunan tu ruanglah. Okey. Kalau pandai kita sesuaikan dengan tindak kita. Reka bentuk grafik ni secara susunan dia. Susunan ni berubah. Ini awak tak perlu fikir banyak yang ni. Sebab apa? Ini adalah contoh-contoh susunan saja. Susunan ni bergantung kepada awak. Okey. Perbezaan warna. Perbezaan warna. Ini gambar perbezaan warna cat minyak atas kanvas oleh Ten Hak Ten The Good The Good Odile. Odils. Okey. Perbezaan warna apa tu? Kalau awak tengok hampir peratanya dia gunakan warna hijau kat situ. Ah. Dia gelap, hijau muda, dia cerah macam ada tu. Okey. Dia susu-susu-susu akan membentuk ruang. Okey. Itu je hari ini. Terima kasih kerana menonton. Tapi jangan live lagi. Jangan keluar lagi. Cikgu nak hari ini awak buat satu latihan. Apa latihan dia ya? Apa latihan ya awak nak buat hari ini? Cikgu nak buat yang senang-senang je. Jika anda ada pensel warna, boleh guna. Kalau anda ada pensel saja pun boleh guna. Ada cat air lagi bagus. Minyak, tak adalah. Crayon pun boleh guna. Apa-apa media yang ingin guna pen ke pensel ke boleh. Saya guna awak hari ini hasilkan hasilkan apa? Corak kertas dinding. Corak kertas dinding. Dengan guna tema flora. Hasilkan corak kertas dinding menggunakan tema flora. Apa-apa motif tumbuh-tumbuhan ke bunga-bunga yang awak nak guna bergantung pada awak. Cara susunannya boleh tengok contoh-contoh ya cikgu kan bagi. Okey. Awak boleh lukis, kemudian warna, lepas tu snap gambar yang kertas tadi, yang kertas awak lukis tadi, kertas ni awak lukis. Lepas tu, biar kat sini. Ini kertas ni, awak boleh lukis pada buku awak. Buku apa? Buku apa? Buku lukisan awak. Kalau ada beli, boleh terus buat pada buku lukisan awak. Kalau tak ada buku lukisan awak, cari kertas. Dan nanti tampak. Dah lukis, tampak. Hari ni kita buat kertas dinding. Bagaimana bentuk kertas dinding tu? Okey, kita tengok ada kertas dinding. Tak cari contoh. Cikgu, apa kata kertas dinding? Kertas dinding ni lah macam wallpaper ni. Awak tampak dekat dinding-dinding. Pada apa? Pada kerusi awak, pada meja awak, awak tampak. Wallpaper lah, kertas dinding. Kertas dinding ni macam ya cikgu ni, dah sorot geometri. Cikgu ni sorot geometri kan. Seperti yang awak buat hari ni adalah tajuk dia, sorot flora, apa-apa motif bunga. Hasilkan kertas dinding. Awak nak guna pensel warna pun boleh, nak guna marker pun boleh, nak guna pen pun boleh, nak guna air pun boleh. Tapi corak dia ialah corak flora. Ni flora contoh dia. Nampak tak? Ha, ini contoh corak flora. Awak hasilkan corak flora hari ni. Okey. Apa lagi? Sekejap. Bagaimana nak buat? Awak boleh tengok gambar-gambar yang cikgu paparkan kat bawah tu. Okey. Ataupun awak cari sendiri dekat Google. Awak tarik saja. Menghasilkan corak flora ataupun kertas dinding. Okey. Dah ha? Dia faham? Okey. Pertama sekali hari ini login kedatangan satu, login kedatangan, lepas tu isi tingkatan, isi kelas,
isi nama awak yang bawah sekali, masukkan kod kita tadi. Apa yang cikgu cakap tadi, kod tadi? Ingat tak apa yang cikgu cakap kod tadi? Ha, cari balik. Kalau tak ingat, cari dalam video ni balik. Lepas tu tekan enter. Lepas tu, kedua, hasilkan corak kertas dinding. Iaitu yang macam cikgu cakap. Okey, kemudian awak hasilkan pada buku, buku seni awak ke, buku lakaran awak ke, mana-mana buku, tak ada buku, cari kertas, hasilkan. Kalau dah siap, snap gambar, upload ataupun muat naik dalam yang bawah tu, yang cikgu dah bagi saluran Google Form tu, awak upload kat situ. Okey, kertas tu jangan buang, awak tampar dalam buku. Kalau awak, awak ada buku lagi bagus. Okey, apa-apa, baca komen kat bawah. Jumpa lagi.